kapsani dengan betul-betul. Nanti jangan salah. Ini penat ni. Okey, belakang lagi, belakang lagi. Okey, dengar. Dengar. Yang sebelah sini nanti saya bagi kepada berapa bahagian tu, ya. Siap. Boleh, go, go. Cepat, go. Undur. Ya, undur, undur. Lambatlah. Nih, adik-adik yang dah main. Okey, ini pemain step. Tunggu belakang lagi. Saya nak laju. Ini betul-betul angkat. Saya nak ada boleh dua angkat. Sana angkat sana dengan angkat sini. Siap. Raket ke sana. Okey, adik, dengar sini. Raket terbawa. Gol, siap. Ini benar-benar. Eh, wah, siap, wah. Eh, pegang raket, pegang raket. Bukan saya pegang, pegang raket. Okey. Tengok ah, tengok Abang Zul, tengok Abang Zul. Relax, relax. Habis, tengok, tengok. Tengok Abang Zul, tengok Abang Zul. Siap! Nampak tu. Sekali. Up! Down. Siap! Dia ada ikut. Okey, tengok. Siap! Eh, kau tak buat, kenapa? Tengok adik ni, tengok adik ni. Saya cukup kagum dengan adik ni. Adik ni boleh dapat hadiah ni. Okay, down. Up. Eh, tengok tu macam mana berdiri tu. Aha, kaki kiri depan. Kaki kiri depan dek. Ah. Siapa yang tak betul-betulkan dulu? Sebab kita nak siapkan, tak boleh. Down. Jadi ingat dek. Ingat baik-baik bila kita nak lawan. Siap. Adik tengok tak? Siapa tengok Dato' Lee Chong Wei main? Siapa tengok? Wah, semua tengok. Okey, stop. Adik, adik tengok tak? Bila dia nak terima servis, dia jaga macam mana? Yang lain tengok. Dia nak terima servis dia. Ha, nampak tu? Ha, itu dia. Itu saya tekan suruh siap. Okey, siap. Yang belakang tu. Okey, ready. Bagus. Down. Check. Down. Check. Down. Check. Ah, semua